Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Video kali ni saya akan tunjukkan contoh mapping ataupun contoh entry yang ada saya pernah simpan. Ini yang lama lah, yang terbaru ni sebab saya banyak cuti trade, saya stop mengajar. Jadi saya yang terbaru memang saya tak simpan entry-entry. Ada juga mapping yang saya share dekat channel, itu pun jarang-jarang. Boleh refer kat situ. Siapa pernah join ataupun yang dah join saya punya channel dan boleh buat rujukan kat situ cara mapping. Ada banyak contoh yang saya share kat situ. Okey. Dekat skrin yang anda tengok sekarang ni adalah pair GBP AUD. Yang ni saya mapping bagi entry level ataupun entry zone dekat channel saya. Kalau anda tengok dekat gambar ni saya tandakan trendline. Lepas tu zone ascend ataupun bullish engulfing. Bullish engulfing ni adalah zone ascend yang dia break zone sebelumnya. Lepas tu dia membuat new price, membuat kat sini new higher high dan dia break lower high kat sini. So saya bagi entry point dekat sini. Sini adalah fresh zone di mana belum ada sebarang shadow yang sentuh zone ni. So zone ni adalah zone yang sangat-sangat fresh. Okey, sangat-sangat valid untuk kita entry buy. So untuk kita letak SL, kita boleh ambil 30 pip daripada 30 ke 50 pip daripada entry point kita kat sini lah. So sama ada boleh letak bawah ni ataupun bawah ni. Jadi kita tunggu sahaja price sampai ke zone ni. Okey, kita pergi ke next gambar. Okey, ini next gambar yang saya screenshot dan share dekat group. So anda boleh nampak price pullback ke zone ni. So kalau kita letak SL 30 pip bawah zone ni memang tak kena SL. So price naik dan terus naik ya. So ini adalah contoh entry point kita nak letak entry kat mana. So kat sini zone yang valid lah. Zone yang valid untuk kita letak entry buy. So syarat dia cukup tak yang 5 benda yang saya share tu. Satu, zone SND. Yang kedua, CS pattern iaitu bullish engulfing, dan kat sini pun dah ditunjukkan bullish engulfing biru menunjukkan market dikuasai oleh buyer. Dia buat base rally. Ini adalah zone SND. Lepas tu next SSR, yes, dia break SSR. Kat sini adalah SSR yang di break. So yang keempat kita ada trend line. Dia break trend line untuk mencari peluang buy, trend line buy. So yang kelima, line chart. Okey, line chart saya tak tunjuk lah kat sini. Line chart pun situasi dia mesti kat sini ada line chart yang di break. So saya tak buka, saya tak tunjukkan, saya tak letak line MA satu tu untuk tunjukkan breakout trend line, breakout line chart, sorry. Okey, cukup syarat kita punya SOP semua dah ada, 5 benda tu dah ada, so dah boleh entry kat sini. So siapa yang cakap boleh full margin ke Kak Yaya? Terpulang nak full margin ke? Kalau korang rasa
cukup, orang kata cukup berani untuk full margin, silakan full margin. Sebab akaun korang bukan akaun Kak Yaya, okay? So tak ada masalah. Dengan pattern macam ni, Kak Yaya pernah buat full margin untuk pair GJ dengan entry 1 sen dengan modal 13 USD, profit dapat dalam 120 USD. Pattern macam ni sahaja. So itu adalah orang kata itu adalah satu entry full margin lah. Entry full margin. So boleh full margin, tak ada masalah. Tapi kena berani tanggung risiko lah. Risiko full margin ni risiko entry. Kadang-kadang kita terlalu gairah untuk full margin dekat sini tapi price cucuk sikit je dah MC. So nak full margin bukan dia entry penuh kat sini. So bila price action bertindak macam ni, kat sini kita sepatutnya full margin. Sebab kita dah nampak dah buyer dah menguasai pasaran. Buyer menguasai pasaran. So kita follow je. Kita follow je buyer untuk ke dalam market. Okay, next. Okay, ini next. Ini next. Contoh entry GBP USD H4 ini kalau tak silap tahun lepas punya SS Engulfing ada kat sini, zone SND ada kat sini. So dia membuat new lower low. So saya akan tunggu kat sini, tunggu price pullback dan entry. Kat sini kita tengok dalam lebih kurang dalam 40 pip lebih kurang macam tu lah. H4 40 pip. So siapa nak full margin guna basic ni silakan, tak ada masalah. Janji orang kata yakin dengan apa yang kita nampak. So contoh lagi kita tengok. Okay, ini sebelum. Nampak tak? Kalau kita tarik trend line kat sini, dia break trend line, sell, dan entry point dia dekat bearish engulfing ataupun zone SND. So cukup syarat dia. Low, higher high, lower low. So price pull back ke kawasan SSR ataupun breakout dan kita tengok price terjun. Okay. Next. Ini AUD USD. Sama juga ada zone SND kat sini, kawasan breakout, breakout SSR. So cukup syarat. Kalau kita layer kat sini tapi price patah naik ke atas, so tarik horizontal line kat sini, tunggu price pullback, boleh cut yang entry sell ni, so counter masuk buy. Dekat sini juga, kawasan ni juga. So tak ada masalah. Jangan guna teknik harapan. Mengharap yang price turun membalik. Sebab itu kita tengok dekat time frame H4 sebab H4 lebih valid. Jadi kita tengok ada buyer kat sini kan. Buyer kat sini, seller tak dapat break buyer. Tapi dengan keyakinan yang ada, saya layer kat sini dan price ikut apa yang saya nampak. Jadi sebagai langkah berjaga-jaga, bila H4 dia close atas ni, saya akan cut entry sell dan tunggu price pullback untuk counter entry buy. Itu saja. Next. Okay ni gold, pair gold. Nampak tak? Walaupun dia belum membentuk lower low, tetapi saya ambil risiko sebab kat sini saya nampak candle bearish engulfing merah-merah dan dia berjaya break candle buyer kat sini. So saya tunggu price pullback untuk saya layer sell kat sini. Alhamdulillah price ikut apa yang saya nampak. So sama juga saya standby cut ataupun saya tak ada SL.
Masa ni saya trade tak ada SL. Saya standby cut apabila H4 dia break zone ni. H4 dia break zone ni, so saya akan cut sell dan tunggu dia retrace pullback ke kawasan ni untuk saya counter buy. Itu saja, senang saja. So, jangan terlalu guna harapan, mengharap yang price tu akan birukan balik kita punya entry. Jadi bila dekat H4 dah break kawasan zone yang kita tandakan, so maknanya entry point tu dah tak valid. Entry point tu dah tak valid, so cut saja. Sebab tu saya lebih suka merujuk dekat H4. H4 lebih valid. Memang dekat H1 kebiasaan dia akan break dulu, tapi H1 ni dia banyak fake signal, dia banyak bagi kita fake signal. So saya akan rujuk kepada time frame H4 dan entry di H1 ataupun M30. Lukis-lukis untuk cari zone yang paling valid untuk entry dekat time frame kecil. Lagi kecil lagi kita boleh letak SL yang kecil. Kalau tak nampak zone-zone SND dekat time frame H1, M30, M5 pun kalau ada, kita boleh marking, kita boleh mappingkan benda tu. Okay, next. Okay, ini GU. GU kenapa saya ambil sell kat sini? Sebab memang dia kat sini dia ada dia ada zone SND. So yang ni saya tak boleh nak cerita lebih detail sebab tak nampak. So ini kita boleh tunjukkan pembuktian yang entry kita lah, entry dengan teknik yang kita gunakan ni. Okay, ini GU daily. So saya nampak kat sini ada dua bearish engulfing, bearish engulfing, sorry. Kat sini ada dua Marubozu, atas ni ada engulfing. So kat sini saya jadikan entry point saya. So kalau dia naik lagi, saya akan layer sampai atas ni lah. So kalau dia break high ni tak valid. Dia break high ni tak valid. Okay. So itu saja yang kita perlukan. Kita perlukan di mana tempat kita nak entry dan bila kita perlu cut ataupun kita buang kita punya entry position apabila benda tu dah tak valid. So ini je yang perlu kita tahu. So kita tak perlu nak pakai teknik harapan, plotting beratus-ratus pip mengharapkan price tu come back kepada kita punya entry level. Dan akhirnya account MC, kita buang banyak masa. Tak perlu kita buang banyak masa. Break je zone, cut. Dan cari balik kesilapan kita dekat dekat kita punya mapping ni. Apa yang silap, apa yang tak cukup, kan? Mungkin tak cukup sebab tak break high, tak buat higher high, tak wujud lower low, lebih kurang macam tu. So 5 benda ni saya akan jadikan rujukan saya, apa yang tak cukup. Sebab tu kita kena ada SOP dalam membuat ataupun mencari entry point. Jangan main tekan je ikut orang. Oh sini nak sell, sini nak buy. Mesti kena ada SOP untuk kita berujuk apabila entry kita tak jadi. Kat situ kita akan mula belajar. Sebab tu kalau kita tengok orang-orang lama dalam trading ni, mesti dia akan sebut buat trading journal, trading plan, trading journal. Sebab apa? Inilah benda dia. Bila kita melakukan kesilapan dan kita catat apa yang silap, so lama-lama kita akan belajar. Kita boleh tengok balik, kenapa silap kat sini? Tengok balik apa yang silap. So kat situ kita belajar. Kalau kita biarkan ia berlalu, kita tak akan ingat. Sebab manusia mudah lupa. Manusia memang mudah lupa. Okey, kita akan jumpa di next video dalam perbincangan yang sama. Banyak lagi saya akan tunjukkan contoh entry point.
Okay, bye.